Keputusan mahkamah terhadap kes timbalan Perdana Menteri Datuk Seri Dr. Ahmad Zahid Hamidi dan terbaru kes melibatkan Ahli Parlimen Kinabatangan Datuk Seri Bong Mokhtar Radin serta isterinya Datuk Seri Zizi Izzat A. Samad bukan dibuat kerana UMNO berada dalam Kerajaan Persekutuan. Timbalan Presiden UMNO Datuk Seri Muhammad Hassan menegaskan semua keputusan itu diputuskan sendiri mahkamah dan tidak mempunyai sebarang kaitan dengan mana-mana parti politik. Memetik utusan Malaysia, Muhammad Hassan berkata itu terpulang kepada mahkamah. Mahkamah jatuhkan Datuk Seri Najib Tun Razak dan masuk penjara. Kita tak ada apa-apa dengan mahkamah sebab kita tak boleh mengarahkan mahkamah. Dalam kes Ahmad Zahid, hakim akan jatuhkan hukum tanpa keraguan sedikit pun. Tapi kalau ada keraguan, pastinya pejabat peguam negara akan berasa tak selesa dan dia akan tarik balik. Itu sebab dilepas tanpa dibebas. Katanya ketika ditemui pemberita selepas bertemu pengundi sempena pilihan raya kecil Dewan Undangan Negeri, Simpang Jeram hari ini. Tambah Muhammad, kedua-dua kes berkenaan tidak wajar digunakan sebagai bahan kempen pilihan raya kerana ia merupakan dua perkara berbeza. Isnin lalu selepas 77 hari dibicarakan, Mahkamah Tinggi Kuala Lumpur melepas tanpa membebaskan Ahmad Zahid daripada 47 pertuduhan rasuah, pecah amanah dan pengubahan wang haram dana Yayasan Akal Budi. Hari ini Bong Mokhtar dan Zizi Izzat pula dilepaskan dan dibebaskan daripada 3 pertuduhan menerima rasuah berjumlah RM28 juta 8 tahun lalu.